So kita pergi dekat inventory. Okay, dekat inventory ni buka merchant SKU dulu. Okay, nampak eh? So tekan. Kita sekarang nampak kita dah pergi kat page merchant SKU. So untuk create merchant SKU single, ada button dekat sini, add merchant SKU, add singly. Dan ada juga satu function di mana kita boleh add combination SKU. Okay, beza the combination ni adalah untuk kalau kita nak buat bucket. Okay, so tekankan single SKU. So kat sini ada nampak isi, kita boleh isikan nama SKU kita. Okay, title, category. Okay, boleh pilih kategori kalau kita dah set. GTIN kita boleh isi. Okay, reference price dan juga date of sale. Okay, so detail yang kita boleh isi lah. Okay, so untuk mapping store ni, ni adalah kita nak linkkan kita punya kedai dengan merchant SKU kita. Okay, so boleh nampak ada tempatan add mapping store SKU dekat sini. So tekankan button tu. Okay, so nampak sekarang ni kita boleh pilih kedai kita. Okay, so kita boleh select lah kat mana kita jual produk kita tu. Okay, so kalau kita dah select, tekan saja confirm. Okay, so nampak eh kat sini kita boleh letak kita punya weight punya information dan juga okay, kita kena pilih warehouse. Okay, so lepas tu boleh klik save. Okay, sekejap saya isi nama dulu. Okay, untuk saya save. Lepas tu saya tekan save. Okay, so dah nampak successfully create merchant SKU kat sini. Alright, so dah siap dah kita punya merchant SKU. Tak susah pun, senangnya.